Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM memaklumkan bermula 1 September 2024 larangan terhadap beberapa jenis kandungan melalui khidmat pesanan ringkas SMS dikuatkuasakan. Antara lain larangan yang dikuatkuasakan ke atas semua pengguna itu merangkumi pautan permintaan maklumat peribadi dan juga nombor telefon untuk dihubungi. SKMM menyatakan perubahan dan penguatkuasaan ini adalah dalam usaha melindungi pengguna daripada risiko penipuan melalui SMS yang sering dieksploitasi penjenayah. Suruhanjaya juga menggesa pengguna sentiasa berwaspada dengan SMS yang mengandungi kandungan terlarang tersebut. Orang ramai yang masih menerima SMS sedemikian boleh mengemukakan aduan kepada SKMM melalui laman rasmi. Selain SMS, SKMM turut menekankan kepada pengguna supaya sering berwaspada dengan mesej serupa yang dihantar melalui medium komunikasi lain seperti RCS, Apple iMessage, WhatsApp, Telegram dan sebagainya.